jadi gundah. Gurau-gurauan masih terasa dalam bayangan. Setiap detik bersama memadu kasih. Woi, apa benda ni? Push. Takut aku. Nungguin ya. Dan mungkin bila nanti kita akan Jiwa ini kan tetap terus terukir namamu di setiap siang malam. Ku selalu teringat tentang dirimu. Kok awet lah depan tu. Awak tu bapuk lah. Mana ada lah perempuan tu, tak nampak tu. Tu nampak. Uish. Jom. Jap. Assalamualaikum. Salam. Wah. Awak? Sandra. Seorang-seorang ke? Seorang lah. Tak ada lah bertiga nampak ni. Nama apa nama? Ha? Nama? Nama Kuluk. Kuluk-kuluk? Ya. Kau nampak tak pokok belakang awak? Nampak. Besar kan? Besar. Macam tu lah besarnya badan hang. Biar kau gendut, pipimu tembam, tetap ku suka padamu. Bodimu bulat, perutmu buncit, tetap ku cinta padamu. Ku cinta kamu adanya, biar gendut tidak masalah. Okey, mantap. Pondan. Mungkin bila adik baju pening. Bila abang tengok adik rasa nak pening lah. Sebab pening memikirkan mas kahwin kita nanti. Saja kau bersama denganku, aku rindu. Bagai bertahun tak bertemu, mengapakah perasaan ini selalu datang menghantui di dalam pikiranku. Harusnya Rahmat terlalu asik. Tak pasal apa bapuk ni?
Clear je awak. Air ni tak pekat lah. Tak pakai. Ya, tak pekat macam cerita kita. Biarlah air tu manis. Macam tu lah sumber manis saya kepada awak. Aku telah berjanji menyayangimu. Lahir. Dah awak, main duduk sini dulu. Duduk sini dulu. Bapak dia tak ada apa. Awak jangan jatuh kat sini. Biar awak jatuh dalam hati saya. Tapi memanglah pemandangan kat sini memang terbuka. Kenapa? Tapi tak terbuka macam hati awak. Saya macam Selayaknya kau mengerti betapa engkau ku kagumi. Kau telah tinggal di dalam palung hati. Wih, taksinya awak. Yalah. Nama awak Pulau ke? Ha? Buat sekali lagi. Pulau. Buat sekali lagi. Pulau. Oh, tengok belakang sikit. Tengok belakang. Oh, nak tanya ni. Awak kenapa? Air ni tak pekat lah. Tak pekat macam cerita kita. Tu tak cakap apa pun. Bodoh lah dia ni. Tanyalah pekat. All them a talk and all them a chat. We must up the place, turn up the bass and make them holler.